Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. For English Year 3, today we continue Unit 5, Gardens in Bloom, Part 4. Okay, for this week, you need to do 2 exercises. First, page 34, and the second one is page 35. Okay, look at page 34. Okay, tengok muka surat 34. Okay, first you need to write down day and date. Okay, kamu masukkan hari dan tarikh. Okay, today is Monday and date is 5th of July 2021. Okay. Exercise 1. Okay, latihan 1. Rearrange and write. Okay, susun dan tulis semula. Rearrange, susun semula dan tulis. Okay, for example. Okay, tengok contoh sini. Orange, Ixora, the, is. Ayat ni tak betul ya. Okay, so what you need to do is rearrange. Susun semula ayat yang betul. So the correct sentence is the Ixora is orange. Jejarum oren. Bunga jejarum oren. Okey, faham? Rearrange maksudnya murid susun semula ayat yang diberikan di sini. Kerana ayat yang diberikan adalah tidak betul susunannya. Okey, kita tengok satu persatu. Okay, number 1. The beautiful jasmine is. The beautiful jasmine is. Cantik jasmine ialah. Ayat tu tak betul ya. Okey, jadi apa ayat yang betul? Okey, the jasmine is beautiful. Bunga jasmine cantik. Okey, so the jasmine is beautiful. Jadi murid tuliskan semula yang betul tu di sini. Okay, for number 2 until number 5, cikgu nak murid cuba jawab dengan sendiri. Boleh? Okay. Number 2, have roses thorns many. Okay, roses ialah bunga ros. Thorns ialah duri. Jadi bunga ros banyak duri. Okay, so apa ayat yang betul kat sini? Roses have many thorns. Roses have many thorns. Bunga ros mempunyai banyak duri. Okay, number 3, sunflower. Number 4, rafflesia. And number 5, hibiscus. Okay, faham? Okay. Bagus. Okay, next. Open page 35. Okay, next page 35. As usual, you need to write down day and date. And then the exercise is punctuate the sentences. Punctuate the sentences. Masukkan tanda baca di dalam ayat yang diberikan. Ada 3 di sini ayat ya. Okey, kalau murid tengok di sini, okey, tanda baca tidak digunakan di sini. Okey, apa itu tanda baca? Kita dah belajar dahulu tanda baca tu ada tanda nokta, ada tanda apa? Full stop. Okey, untuk permulaan ayat. Yes, capital letter, huruf besar. Comma. Comma menandakan apa? Untuk membezakan ayat sebelum dan selepas. Untuk memisahkan ayat. Jadi tidaklah ayat itu bersambung saja. Okey. Tapi di sini, okey, cikgu nak murid hanya masukkan tanda baca apa?
Permulaan ayat. Capital letter. Huruf besar. Contoh. Okay, kita tengok satu persatu ya. This is an ixora. It is orange. It is beautiful. This is an ixora. Ini ialah bunga jejarum. It is orange. Warnanya oranye. It is beautiful. Ia cantik. Okey. Apa permulaan ayat? Apa huruf mula di sini? Yes, this. Jadi, huruf T di sini, murid perlu tukarkan kepada huruf besar, capital letter. Jadi, tukarkan semula, salin semula ayat tu, masukkan di sini, pada ruang ini. Okey, masukkan ayat ini dulu. This is an ixora. Okey, T tu huruf besar. This is an ixora. Lepas tu, it is orange. Huruf I di sini, tukar huruf besar. It is orange. It is beautiful. Huruf I yang ketiga, huruf besar. Okey, ini adalah ayat yang akhir. It is beautiful. Jadi, ayat yang akhir perlu masukkan yes, full stop. Murid perlu letakkan titik pada akhir ayat. Okey, faham? Permulaan ayat tukarkan kepada huruf besar. Sebab kita nak satu-satu kan. This is an ixora. Okey, huruf T tukarkan huruf besar T. This is an ixora. Full stop. Titik. It is orange. Full stop. It is beautiful. Full stop. Okey, faham? Okey, jadi cikgu nak murid cuba buat latihan punctuate pada number 2 and number 3. Okay, number 1 cikgu dah bimbing. Jadi cikgu nak murid sama saja untuk number 2 dengan number 3. Murid pada permulaan ayat tukarkan huruf kepada capital letter, change the letter to small letter to capital letter, huruf kecil kepada huruf besar sebab permulaan ayat. And okay, ujung ayat ni, okay, ayat yang terakhir ni, perkataan yang terakhir ni, you need to put full stop. Masukkan titik menunjukkan ayat itu habis. Jadi akan masuk permulaan ayat yang baru pula. Masukkan capital letter, tukarkan kepada capital letter, huruf besar semula, dan di hujung ayat itu masukkan tanda titik noktah. Okay? This is a sunflower, one sentence. It is yellow, second sentence, and the last sentence is it has many seeds. Ada 3. Okay, there are 3 sentences. Setiap latihan tu ada 3 ayat mudah. Okey, jadi murid hanya perlu tukarkan, masukkan tanda baca yang betul iaitu huruf besar dan juga tanda noktah. Okey? Okey, that's all for today. Setakat itu saja pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap murid-murid dapat siapkan tugasan yang diberikan ini. Okey, seperti biasa, latihan yang telah disiap. Tunjukkan bukti yang murid telah menyelesaikan latihan tersebut. Okay, till then. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.